Sama ada anda mengakuinya ataupun tidak, kadangkala sikap anda sendiri yang mengundang kejadian jenayah. Penjenayah akan melakukan jenayah apabila ada ruang, peluang dan juga keupayaan. Untuk itu, sama-sama kita saksikan lakonan semula yang diadaptasikan daripada kes sebenar. Rompak dan bunuh. Jenayah boleh dicegah. Jangan pandang remeh dengan apa yang telah dipaparkan sebentar tadi. Jadi, bagi mengelakkan kejadian sebegini berlaku, pastikan pintu pagar, pintu rumah dan tingkap rumah anda berkunci dengan sempurna. Tapi sekiranya jenayah ini telah berlaku dan anda percaya bahawa penjenayah itu mengancam nyawa anda, jangan melawan. Semoga tips ini dapat memberi kesedaran kepada kita semua. Keselamatan di rumah, tanggungjawab kita bersama.